English 4. Unit 12. What does your father do? 1. Chocolate. 2. Mother. 3. Get into pairs. 4. Job. 5. Photo. 6. Father. 7. Bear. 8. This is. 9. Turn. 10. Interview. 11. There is. There are. 12. Student. 13. Great. 14. Field. 15. Doctor. 16. Thank you for. 17. Teacher. 18. Piece of. 19. Family member. 20. Classmate. 21. Nurse. 22. Let's. 23. Picture. 24. Interview. 25. Factory worker. 26. Photo of. 27. Family. 28. Brother. 29. Report. 30. Peace. 31. Factory. 32. School. 33. Grandma. 34. Thanks for your time. 35. Time. 36. What about? 37. Answer. 38. Farmer. 39. Okay. 40. Director. 41. Hospital. 42. Grandpa. 43. With. 44. Read. 45. Uncle. 46. Have. 47. Play. 48. Primary school. 49. Can. 50. Pupil. 51. Company. 52. In. 53. Game of. 54. Car. 55. Correct. 56. How about? 57. But. 58. Member. 59. Sister. 60. As you know. 61. Class. 62. Talk. 63. Partner. 64. Dictation. 65. Now. 66. Where. 67. Teach. 68. Driver. 69. Clerk. 70. Aunt. 71. Office. 72. Parents. 73. Worker. 74. Well done. 75. Place of work. 76. Of. 77. Work. 78. Picture of. 79. Thanks for your answers. 80. You're welcome. 81. About. 82. Do. 83. Game. 84. What do. Does. A person do. 85. Book.